الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini kita telah diberi kesempatan oleh Allah SWT lagi, insya-Allah, untuk meneruskan perbincangan surah Al-Mursalat yang telah kita mulakan. Jadi semalam insya-Allah kita telah membincangkan blok ayat yang terakhir yang kita bincangkan ialah 8 blok ayat 8 hingga 15, yang mana telah membincangkan tentang kedatangan ataupun bila terlaksananya, detik terlaksananya sesuatu yang ditunggu-tunggu kan, okay. Ditunggu-tunggukan dalam arti kata mereka-mereka yang mempersoalkan tentang kedatangan hari pembalasan. Allah SWT menceritakan apabila apakah yang akan berlaku di hari akan datangnya hari pembalasan ini, bermula dengan kehancuran seluruh alam ini. Kemuncak kehancuran ini dijelaskan Allah SWT akan berlaku dalam bentuk yang manusia akan dapat membayangkan logiknya perkara ini akan berlaku. Seperti mana juga yang pada hari ini telah dibincangkan perkara ini kan, bagaimana akan berlakunya dalam istilah yang selalu kita dengar disebut Armageddon kan, ataupun kehancuran alam ini kan. Jadi Allah SWT menyebut gambaran bagaimana Allah SWT akan menghancurkan alam ini kan, dengan pertama Allah SWT menyebut tentang kehancuran semua objek-objek yang besar kan, yang biasanya manusia melihat objek ini ribuan tahun selama manusia telah hidup di atas muka bumi ini, sebagai objek yang kukuh dan teguh, yang tidak akan rosak, tidak akan hancur kan? Bintang-bintang kan? Bila bintang-bintang fa idzan nujumu tumisat, akan dimalapkan, digelapkan, dihilangkan kan? Dan wa idzas samaa'u furijat, bila langit telah dibelah kan, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa idzal jibalu nusifat, dan gunung-gunung telah dihancurkan menjadi debu yang hancur sehingga hancur sehancur-hancurnya kan? Gunung ni akan jadi flat kan. Dan kemuncak daripada setelah kehancuran inilah, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan
sebab kehancuran ini dia menandakan kepada akan bermulanya satu perkara yang ditakuti oleh mereka yang mempersoalkan kedatangan ini, kan? Apa yang didustakan oleh mereka itu akan mengiringi selepas kehancuran alam ini, iaitu kemuncak kepada segala perkara yang mereka takuti ini ialah bila mereka akan manusia yang ingkar ini akan diseret di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dipanggil Rasul, ditetapkan waktunya bila Rasul ni akan datang di hadapan Allah Rabbul Jalil, dan manusia yang juga yang dibicarakan ini juga akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah bentuk mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut hari pembalasan, yang telah diperingatkan oleh Rasul ni kepada manusia selama di dunia ini. Jadi itulah yang Allah SWT sebut sebagai Yaumul Fasl. Allah SWT li ayyi yaumin ujjilat, li ayyi yaumin ujjilat, sampai hari apakah akan ditangguhkan mengazab orang-orang yang mengingkar, yang mendustakan ini. Allah SWT sebut li Yaumul Fasl. Yaumil Fasl inilah yang sedang mereka hadapi pada ketika itu, yang diceritakan dalam surah ini, kan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyoal, kan, untuk mengambil memastikan, kan, kesan, kan, kesan kengerian hari Yaumul Fasl ni. Wa ma adraka ma Yaumul Fasl? Kamu betul-betul tahukah apakah hari pembalasan ini, hari keputusan? Wailu yawma idzin lil mukadzibin. Maka persoalan itu sebenarnya adalah untuk menjelaskan keadaan ini, kesan yang akan dirasai oleh orang yang mendustakan. Sebab itu Allah kata wailun yawma idzin lil mukadzibin. Maka celakalah, kecelakaan yang besarlah pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan. Kecelakaan wail ini kehancuran, kecelakaan yang kemuncaknya, kan. Itu adalah nasib yang mereka akan terima, kan. So ayat ni wailun yauma idzil lil mukadzibin dalam surah ini akan diulang-ulang, kan, banyak kali dalam surah ini, kan. Dan setiap kali pengulangan itu kita akan baca lagi nanti hari ini, dia tidak berkait dengan penyataan ayat yang sama sebelumnya, walaupun pengulangan yang sama, sebab dia berkait dengan konteks ayat, kan, tapi yang sebelumnya, tapi dia mempunyai status yang terasing, kan. So setiap kali Allah SWT mempersoalkan wailun yawma idzil lil mukadzibin, atau menyatakan wailun yawma idzil lil mukadzibin, kecelakaan yang besarlah pada hari itu bagi orang yang mendustakan, dia datang bersama dengan satu konteks yang, kisah yang tersendiri, kan. Kenapa kecelakaan yang besar pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan ini akan ditimpakan kepada mereka, kan. Jadi kita telah baca yang pertama semalam, kecelakaan yang besar pada hari itu bagi orang yang mendustakan kerana apa? Kerana mereka pada hari itu akan dihadapkan dengan hari pembalasan ini, hari keputusan, Yaumul Fasl, kan, di mana dikumpulkan saksi, dikumpulkan yang tertuduh, dan semua akan diletakkan sekali, kan, berada sekali di hadapan hakim yang telah ditentukan, kan, telah diberi perkhabaran ini lama dah, kan, telah diberitahu kepada kita siapakah yang akan menghakimi perbicaraan ini, kan, Yaumul Fasl ni, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, kan. Jadi inilah kemuncak dia, kan, kerana Tuhan semesta alam yang Rabbul Alamin, yang berkuasa menghancurkan semua alam ini, dialah yang akan menjadi hakim, kan. So hakim ini bukan hakim main-main, kan. Dia adalah hakim yang
yang sebenarnya. Sebab Allah SWT ni salah satu nama dia Al-Hakim, kan. Dialah yang bijaksana dan juga dialah juga yang menghukum, kan. Dan Allah SWT inilah yang akan menjadi hakim, qadhi, yang maha mengetahui, kan, untuk setiap daripada hamba-Nya, kan, setiap daripada insan akan dihukum oleh Allah SWT. Jadi hakim yang ini, kan, Allah SWT pasti tidak akan ada dia pasti akan berlaku adil, kan? Kerana semua pertuduhan itu akan disertakan dengan bukti dan juga saksi yang tidak akan berbohong lagi, kan? Okay. Jadi insya-Allah kita akan tengok ayat blok yang seterusnya, ayat 16 hingga 19 ini, yang menceritakan satu lagi episod yang berakhir dengan wailun yauma idzil lil mukatsibin, kan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam nuhlikil awwalin. Bukankah, kan, nuhlik, kami telah halaka ni kebinasaan, binasa, kan. Bukankah kami telah membinasakan orang-orang yang terdahulu, kan, al-awwalin, yang datang sebelum kamu, kan. Ini juga satu persoalan yang ditanya oleh Allah SWT pada pemuka-pemuka Quraisy ni, kan. Siapakah orang-orang yang terdahulu yang telah dihancurkan ni, kan? Ini adalah orang-orang yang disenaraikan, diceritakan dalam Al-Quran. Mereka ini yang telah dihancurkan oleh Allah SWT. Bukan saja diceritakan dalam Al-Quran, malah cerita tentang kehancuran kaum-kaum yang terdahulu ini juga adalah cerita yang amat diketahui oleh orang-orang Arab ni, Quraisy sendiri, kan. Kerana itulah Allah SWT melemparkan soalan ni kepada orang yang amat mengetahui tentang jawapan itu sendiri, kan. Bukan soalan ini tidak ditujukan kepada mereka yang tidak mengetahui tentang perkara ini, seperti mana juga soalan-soalan yang banyak ditujukan surah Al-Baqarah contohnya kepada Bani Israel. Semua penceritaan ini adalah tentang perkara yang amat masyhur di kalangan mereka sendiri tahu, kan. Termasuk tentang isu ni, kan. Alam nuhlikil awwalin. Bukankah kami telah membinasakan orang-orang yang terdahulu daripada kamu, kan, iaitu kaum Nuh, kan. Berita ini adalah berita yang amat masyhur di kalangan orang Arab, diketahui, kan, tentang kehancuran ini. Ad, kaum Thamud, kan. Dan semua yang mengikuti mereka ini termasuklah kaum Lut, kan, Ashabul Madian, kan, di Madian, dan juga Fir'aun sendiri. Malah, kan, kehancuran ini juga telah berlaku di hadapan mata mereka sendiri di sekitar Makkahul Mukarramah, kan. Bila Allah SWT menghancurkan Abrahah dan puluhan ribu tenteranya, kan, yang datang untuk membinasakan Kaabah, kan, ikut setengah riwayat dalam sejarah menceritakan 60,000 tentera Abrahah yang datang untuk menghancurkan Mekah ini, kan. Dan di hadapan mata orang-orang Quraisy sendiri, kan, Allah SWT telah membinasakan, kan, gerombolan tentera, ketumbukan tentera yang amat besar ini, yang datang bersama dengan pada waktu itu seolah-olah kelengkapan persenjataan yang amat hebat, tentera bergajah, kan. Gajah ni macam tank, kan, kereta kebal pada masa tu, kan, yang amat kukuh, kan. Gajah ni sebenarnya kalau digunakan untuk meruntuhkan Kaabah ni mudah saja,
kan, kerana kekuatan gajah ni kan. Tapi Allah SWT kan sendiri telah menghancurkan mereka di hadapan mata orang-orang Quraisy ini. Malah dia berlaku pada tahun kelahiran Rasulullah SAW sendiri kan. Itu beberapa bulan sebelum kelahiran Rasulullah berlakulah peristiwa tentera bergajah ni kan. Jadi soalan ini adalah soalan yang sebenarnya jawapan bukan suruh mereka menjawab ya ataupun tidak. Tapi soalan ini adalah soalan untuk membawa mereka memikirkan kembali kan. Apakah hujah logiknya yang akan diketengahkan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kenapa Allah tanya ni? Sebab kan, alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akharin kan. Tidakkah yang dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini kemudian diikuti pula? Sebab kaum-kaum yang hancur ni bukan berlaku pada satu kali saja, satu zaman saja, tapi mereka telah kehancuran ini berlaku zaman demi zaman kan. Yang berlaku dulu kan, Nabi Nuh contohnya, kehancuran yang total kan. Kehancuran yang total dengan seluruh kan, manusia pada masa itu ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mendustakan Rasul kan, Nuh alaihissalam, kecuali sedikit yang telah diselamatkan bersama-sama dengan Nuh alaihissalam di atas bahtera kan. Kemudian diikuti kan, tidak habis, tidak sekali saja Allah SWT telah menghancurkan mereka. Kaum yang kemudian daripada Nuh, kaum Ad, kaum Thamud juga Allah kata, tidakkah kami telah iringi mereka yang pertama awal ini dengan juga kan yang datang selepas itu kan. Tadi maksud thumma nutbi'uhumul akharin ini kan, maksud lengkap ya, seolah-olahnya soalan itu adalah tidakkah kami telah berterusan kan, meletakkan mereka yang menuruti kumpulan yang mendahului mereka mengikuti di belakang mereka dalam mengikuti nasib yang telah diterima oleh kumpulan-kumpulan yang telah hancur ini kan. Sebenarnya bukan sahaja di zaman itu, bukan sahaja zaman dahulu kan, kehancuran demi kehancuran ini telah berlaku, dia juga telah berjalan kan, di dalam zaman kita juga kan. Allah SWT telah menghantar bencana-bencana yang besar kan, yang telah menimpa juga umat manusia di zaman ini kan, dengan tsunami dan sebagainya. Tsunami kan, yang dulu kita telah mendengar tentang terhapusnya pulau ataupun pulau yang besar yang memang telah wujud ratusan ribuan tahun, hapus kan, ditenggelamkan Allah SWT dengan satu tsunami kan contohnya. Begitu juga bencana-bencana besar yang telah Allah hantar. Cuma kalaulah bencana-bencana ini mungkin Al-Quran diturun lagi, kemungkinan dia akan diceritakan oleh Allah SWT dalam Al-Quran seperti mana kita baca ini kan. Tapi kerana Al-Quran ini telah sempurna, tak turun lagi kan, kita mungkin memandang bencana-bencana yang Allah SWT cerita yang besar ini sebagai satu perkara yang berlalu berdasarkan zaman kan. Tapi sebenarnya ini adalah kan, Allah SWT menjelaskan konsep yang Allah SWT laksanakan, peraturan undang-undang asas yang digunakan oleh Allah SWT adalah kan, Allah telah menghancurkan manusia. Begitu juga kan, semua yang mengikuti dia kan. Bukan sekali, diikuti juga oleh yang lain lagi, diikuti juga oleh yang lain. Kenapa yang mengikuti itu pun hancur? Kerana mereka yang mengikuti kehancuran ini, mereka juga mengetahui tentang kehancuran yang telah berlaku sebelum itu, tapi mereka juga mendustakan dia kan? Tidak mengambil hirau tentang kehancuran yang telah berlaku sebelum itu kan? Jadi setiap yang berlaku ni Allah kata nutbi'uhumul akharin, maknanya yang datang kemudian itu juga mengetahui, kerana mereka mengikuti
kan, kebebalan ataupun kedegilan untuk mengiktiraf dan juga mengubah haluan kehidupan ataupun haluan kelakuan mereka ni, kan, dengan mengambil iktibar daripada yang sebelumnya, kan. Kerana yang datang kemudian ni setelah mendengar itu tidak juga mengambil iktibar, Allah juga hancurkan mereka. Itu maksud thumma nutbi'uhumul akharin, dan kami ikuti, kan, berterusan, kan, juga menghancurkan, mengazab mereka yang datang kemudian, kan. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Begitulah sebenarnya, kadzalika, demikianlah, naf'alu, kami telah berbuat, bil mujrimin, terhadap orang-orang yang berdosa, kan. Kenapakah mereka jadi begitu, kan? Diazab kemudian diikuti oleh kaum demi kaum. Kehancuran ni Allah kata ialah ini adalah nasib dan juga apa yang Allah akan buat terhadap orang-orang yang mujrimin, kan, yang berdosa, kan. Jaramah, kan. Jaramah ni adalah dosa, kan, kesalahan besar ni, kan. Jadi al-mujrimin ini adalah mereka yang merujuk kepada kaum Quraisy yang mendustakan ancaman Rasul, kan. Jadi ancaman ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kalau yang terdahulu daripada itu telah dihancurkan, kemudian yang mengikuti ini sebab mereka mengetahui tentang kehancuran yang sebelum tu, tapi mereka tidak mengambil iktibar. Begitu juga, kan, akan dilakukan terhadap kamu, kan, orang-orang Quraisy. Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan ancaman ini kepada semua orang yang mujrimin, hukum yang sama akan menimpa juga, kan. Jadi ini lontaran ini adalah supaya difikirkan oleh manusia, kan. Tidakkah perkara itu juga akan berlaku kepada kamu, kan? Sebab berdasarkan undang-undang ketetapan yang sama, kenapa Allah SWT tidak menghukum kamu sedangkan Allah telah menghukum orang yang terdahulu, kan? Yang terdahulu daripada kamu, kerana kesalahan mereka mendustakan, kesalahan yang sama, mendustakan amaran Allah Subhanahu Wa Taala ni, ataupun membiarkan amaran ini berjalan seperti yang telah diingatkan oleh rasul-rasul dari Tuhan, kan, wakil dari Tuhan, envoy daripada Tuhan ini yang telah mengingatkan kepada mereka, kan, tapi mereka tidak mengambil hirau, kan. Jadi berdasarkan undang-undang yang sama jugalah, kan, undang-undang ketetapan Allah yang telah dijelaskan, kan, ni, kan, ayat 18 ni, kadzalika naf'alu bil mujrimin. Ketetapan ini tidak dapat diubah lagi dan akan berlaku, pasti akan berlaku, kan. Dan ini juga menjadi hujah tentang benarnya akan datang azab sebagai pembalasan kepada pendustaan mana-mana manusia terhadap peringatan Rasul mereka di sepanjang zaman yang akan datang nanti juga. Selepas daripada orang Quraisy ni juga, undang-undang ni akan berjalan sampai hari kiamat, kan. Allah kata kadzalika naf'alu bil mujrimin. Begitulah yang kami akan buat terhadap orang-orang yang berdosa ini, kan. Wailun yawma idzil lil mukadzibin. Sekali lagi Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, bila terjadi begini, kan, andainya terjadi kepada mereka yang kan, tidak menghiraukan ataupun disebut dalam Al-Quran, dalam surah ini sebagai al-mukadzibin ini, kan, maka inilah kecelakaan yang besar yang akan menimpa mereka, kan, orang yang mendustakan ini, kan. Sekali lagi Allah sebut wailun yauma idzil lil mukadzibin. Kecelakaan yang amat besarlah, kan, pada hari itu bagi orang-orang yang mendustakan azab Allah Subhanahu Taala ini, kan. Ini episod yang kedua yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu Taala bagi mereka yang mendustakan azab Allah Subhanahu Taala ini, kan, bahawa perkara ini memang akan berlaku sepanjang zaman berterusan, kan. Ini adalah peraturan dan ketetapan Allah Subhanahu Taala, kan. Dalam pusingan yang ketiga, Allah Subhanahu Taala menyebut pula alam nukhluqkum min ma'in mahin. Disebut tadi hujah yang kedua, kan. Hujah yang pertama, kan, setiap kali Allah SWT menyampaikan hujah-hujah ni, apabila dia didustakan,
kan, oleh mereka yang mendustakan ni, Allah SWT mengingatkan sekali lagi kecelakaan besarlah bagi mereka yang mendustakan itu. Hujah yang kedua pun sama juga, kan? Dan ini hujah yang ketiga, kan? Hujah berdasarkan kepada penciptaan, fakta penciptaan manusia sendiri dalam tahap-tahap yang berbeza ni, kan? Alam nukhluqkum min ma'im mahin. Bukankah kami telah mencipta kamu ni daripada air yang hina, air yang insignificant, yang tidak penting pada manusia, kan? Yang tidak ada nilai. Kalau dibuang, kan, dia akan dibiarkan begitu saja, kan? Alam nukhluqkum min ma'im mahin, kan? Ini adalah hujah tentang hari pembalasan, kan? Dan dibentangkan lagi menggunakan fakta tentang penciptaan manusia, tapi dari sudut yang berbeza sikit, kan? Sebelum ni ada disebut juga ada berbagai sudut tentang penciptaan manusia ni Allah sebut, kan? Di antaranya hujah-hujah yang kita telah dengar dalam surah Al-Qiyamah dan surah Al-Insan sebelumnya, kan? Yang merujuk ciptaan manusia daripada tanah, titisan air yang hina ni, kemudian kepada kesempurnaan kemampuan Allah dalam penciptaan manusia, kan? Ini adalah semua hujah-hujah ni, kan? Kesempurnaan sistem yang menyokong rezeki pada manusia yang disediakan Allah SWT. Ini hujah yang lain juga, kan, yang telah disebut. Semua ni disebut dalam surah Al-Qiyamah, Al-Insan sebelum ni. Begitu juga hujah yang menceritakan tentang kewujudan nafsul lawamah dalam diri manusia. Ini juga dalam surah Al-Qiyamah, kan, telah kita baca. Semua hujah-hujah ni dalam bentuk yang berbeza, kan, tapi hujah-hujah ni adalah poin dia sama, untuk menjelaskan ataupun mengingatkan kepada mereka bahawa apa yang Allah SWT akan telah beri amaran ni adalah benar-benar akan berlaku, kan? Iaitu azab kepada mereka yang mendustakan hari pembalasan, kan? Azab tentang hari pembalasan tu satu dah cerita, kan? Mendustakan hari pembalasan tu sendiri, kan, akan berlaku kehancuran pada hari itu. Tapi kepada mereka yang mendustakan tentang berita hari pembalasan tu satu tahap lagi, kan? Jadi yang sedang dihujahkan dalam surah ini adalah bahawa pasti akan datang azab bagi mereka yang mendustakan hari pembalasan tu, kan? Cerita tentang azab di hari pembalasan itu sendiri satu cerita. Yang ini adalah hujah tentang mereka yang mendustakan tentang amaran hari pembalasan itu, kan? Mereka pun akan menerima azab, pasti akan menerima azab, dan inilah yang sedang dijelaskan, dihujahkan Allah SWT, kan? So, alam nakhluqkum min ma'im mahin faja'alnahu fi qararin makin. Kami cipta kamu daripada air yang tak ada apa-apa, hina. Kemudian kami letakkan dia dalam tempat yang kukuh, di dalam rahim, kan? Kan? Yang meletakkan ni adalah Allah. Faja'alnahu, kamilah yang menempatkan air ini yang tidak bernilai ini di satu tempat yang selamat, di mana dia berubah tahap demi tahap sehingga menjadi bentuk kemuncak manusia ni, kan? Ila qadarin ma'lum, sampai waktu yang ditentukan, kan? Jadi Allah SWT menjelaskan semua ini dilakukan oleh Allah SWT sendiri, kan? Proses pertukaran perlahanan ini dilindungi oleh Allah, dijaga oleh Allah supaya dia berlaku, kan, di tempat yang selamat ini, sehinggalah waktu tertentu dia menjadi sempurna dan menjadi makhluk manusia, kan? Setelah sempurna kejadiannya dalam senyap-senyap, kan, berjalan tanpa manusia sendiri kan, ada apa-apa intervention dalam hal ni, kan? Manusia tak boleh buat apa-apa. Yang menumbuhkan dia adalah Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Masa demi masa, cukup masa dia, ila qadarin ma'lum, sampai waktu yang ditentukan, maka jadilah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala ni, kan? Kuasa Allah yang maha sempurna inilah yang kemudian mengeluarkan dia pula ke alam baru dengan selamat, kan? Maknanya yang kamu lihat itu dia datang daripada alam yang lain, kan? Alam di dalam rahim itu adalah alam yang lain daripada alam di atas muka bumi ni. Totally different, kan? Sebab undang-undang ataupun peraturan hidup, kehidupan di dalam alam itu berbeza dengan alam yang setelah dia dikeluarkan di muka bumi. Yang dibezakan hanya oleh satu tempat saja, kan?
Itu di dalam rahim, kan? Di mana proses pembesaran itu berlaku dalam rahim ni, kan? Yang kita tak boleh, yang kita tidak ada apa-apa kemampuan untuk menentukan. Allah lah yang akan menukar daripada air yang setitis tadi, kemudian tukar menjadi perlahan-lahan, kan? Sehinggalah waktu yang ditentukan. Faqadarna fa ni'mal qadirun, dan kami yang telah mengubah, kan? Ini, kan? Manusia diarahkan kepada memerhati kesempurnaan proses kejadian ini. Kami yang menentukan bentuknya, qadarnya, kan? Faqadarna fa ni'mal qadirun. Maka sebenarnya yang menjadikan proses ini berjalan dalam keadaan yang amat, kan, teratur, kan? Dengan kadar yang sempurna, kan? Kamilah sebaik-baik yang menentukan, kan, kadar ini, kan? Ini adalah ingatan Allah, hujah Allah SWT yang sekali lagi, yang juga sebenarnya lontaran hujah ni adalah expectationnya ataupun harapannya ataupun yang dijangkakan ialah siapa yang mendengar hujah ni dia akan menerima, tidak mendustakan. Tetapi bagi mereka ada juga yang mendustakan hujah-hujah Allah SWT. Hujah yang ketiga ni pun didustakan juga, maka wailun yauma idzil lil mukadzibin. Kecelakaan yang besarlah pada hari itu bagi orang yang mendustakan hujah ini pula, kan? Jadi kecelakaan yang besar bagi mereka yang dibentangkan hujah-hujah tentang penciptaan manusia ni, kan? Yang jelas, kan? Apa yang jelas di sini? Yang jelas ini adalah, kan, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala kamu lihat sendiri, kan, buktinya, kan? Sebab tidak ada siapa lagi yang boleh buat perkara yang sama ni, kan? Pertukaran daripada setitis air menjadi bentuk yang berbeza di dalam tabung uji dia sendiri, kan? Di dalam perut, dalam rahim ibu, kan? Sebab manusia tak boleh bentuk bayi ni di luar daripada perut ibu, rahim ni. Walaupun dia boleh campurkan, ambil telur dan sebagainya, masuk dalam tabung uji, dia kena masukkan juga dalam rahim ni. Sebab itu adalah ketentuan Allah SWT yang pasti akan manusia sendiri tak boleh untuk menjadikan proses itu berlaku. Dan ini adalah bukti yang besar di hadapan mata kamu sendiri bahawa yang berkuasa untuk menjadikan ini daripada perkara yang tidak dijangka akan melahirkan satu makhluk manusia ni daripada setitis air mulanya, tapi Allah telah menjadikan dia, kan? Dalam proses yang tidak ada siapa pun setakat ini terbukti boleh melakukan itu kecuali satu saja zat yang mampu untuk melakukan ini, Allah SWT. Maka tidakkah kamu menerima hujah ni lagi, kan? Jadi sebab itu Allah kata wailun yauma idzil lil mukadzibin. Kecelakaan besarlah pada hari itu. Hari bila? Hari yaumul fasl, hari pembalasan ini bagi orang-orang yang mendustakan, kan, hujah-hujah yang datang ini, kan? Kecelakaan besar pada hari kehancuran mereka juga, kan, bagi orang yang mendustakan hujah ni, kan? Ini adalah keadaan yang disebut Allah SWT, kan, di dalam surah Saffat ayat 19, ayat 21 contohnya. Apa yang akan diakui sendiri oleh mereka yang melihat kedatangan azab ini, kan? Fa innama hiya zajratun wahidah fa idahum yanzuruna wa qalu ya wailana hadha yaumuddin hadha yaumul fasl alladhi kuntum bihi tukadzibun. Maka sesungguhnya fa innama hiya zajratun wahidah, kebangkitan itu dibangkitkan bermaksud dengan hanya satu teriakan saja, kan? Zajratun wahidah, satu teriakan. Fa idahum yanzuruna, bila mereka melihat, kan, dengan mata kepala mereka sendiri akan apa yang berlaku ni, kan? Wa qalu ya wailana hadha yaumuddin, celakalah kita, kan? Bahawa hari inilah sebenarnya hari pembalasan yang
dulu kita tak percaya, kita dustakan. Kan? Hadza yaumul fasl, inilah hari pembalasan, hari keputusan. Kan? Hari diterima keputusan atas segala yang telah kita tinggalkan, buat semasa kehidupan kita dulu. Kan? Alladzi kuntum bihi tukadzibun, yang dulunya kita telah dustakan. Kan? Itulah yang akan dihadapi oleh mereka yang telah mendustakan hujah-hujah, peringatan-peringatan Allah SWT satu demi satu ni kan. InsyaAllah kita rasa kita berhenti dulu kan. Di sini ada lagi hujah-hujah Allah SWT yang juga akan ada mereka yang mendustakan kan, yang akan diceritakan lagi, kita akan baca lagi insya-Allah. So jangan ke mana-mana. Kan? Allah SWT lihatlah bagaimana Allah SWT menghujahkan kepada manusia dan bagaimana manusia telah meninggalkan, meletakkan ke belakang ayat-ayat Allah SWT yang menjadi hujah-hujahnya kan, dengan tidak memberi perhatian kepada dia kan. InsyaAllah kita sudah dengan berhenti di sini dulu. Nanti kita akan sambung lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta